Lagipun kalau kita fikir-fikir balik kan, untuk kita nak dapatkan 1% naik pun lebih kurang berapa modal yang nak kena suntik. Untuk Bitcoin, untuk naik 1% lebih kurang 93 juta tau. Untuk modal perlu masuk ke dalam Bitcoin untuk naik 1%. So, oh yo. So let's say, kita nak kata sekarang, kita bermain ETF ni kita nak kena faham. ETF ni dia berkait rapat dengan US punya stock lah. Yang mana setakat ni untuk total value untuk US punya stock lebih kurang 46.2 trilion tau. Trilion. So untuk kita berapa kita perlukan daripada market cap apa US punya stock tu, kita perlukan lebih kurang 1.75% je daripada yang trilion tu suntik ke dalam Bitcoin. Maka Bitcoin pun kemungkinan boleh pump double boleh. Lebih kurang. Oh yo, gila. So kalau daripada harga sekarang, double lah. Ya, let's say lebih kurang stock market sekarang berapa? Stock market US lebih kurang 46.2 trilion eh, betul? Okay. So lebih kita perlukan, lebih kira kita perlukan modal daripada mereka suntik ke dalam Bitcoin lebih kurang 1.7% sahaja daripada trilion, daripada 46.2 trilion okay. Masuk ke dalam Bitcoin kemungkinan boleh double pada harga sekarang, daripada harga sekarang. Ataupun mungkin tak ada double, mungkin dia tak capai double, mungkin 1 point lebih, mungkin tak capai double tu lah. Tapi nak katanya, memang sekarang kita bermain ETF. ETF ni memang betul-betul stock market. So let's say dana stock market tu keluar sahaja 1.75% sahaja. InsyaAllah Bitcoin boom. Okay guys. Guys, kita kena buat disclaimer sikit eh. Dekat komen ni dah ada kata nak all in lah, apalah kan. Oh, alamak. Ini bahaya eh. Okay guys, malam ni punya discussion adalah remain as a education and discussion saja tau. Decision untuk nak buy ataupun sell, kita tak bagi. Tapi kalau you guys rasa based on our information, mungkin boleh. Tapi trust me, all in always not a good strategy. Sebab dia hanyalah small percentage saja yang akan sukses dengan cara all in tu. Basically you guys memang tahu exactly kat mana dan boleh lah. Tapi for sure, we are here, siapa-siapa pun, even Perdana Menteri kita ke, orang power finance kan, mereka pun tak tahu hari esok apa akan berlaku dekat harga Bitcoin dan dekat dalam dunia finance. Jadi make sure that you guys play play safe lah for me. Kalau you, kalau for me, kalau you nak beli, contohlah you takut terlepas kan dengan apa event yang berlaku, you ada modal, you jangan beli all in macam tu. You beli sikit dulu, dan separuh you spare. At least kalau dia terbang terus pun you ada separuh you dah beli. Kalau dia tak terbang then dia jatuh, then at least you still ada modal untuk untuk masuk lagi. Dia orang kata apa kan, kalau invest dalam dunia cryptocurrency ni, jangan sampai habis peluru. Dia cakap invest jangan sampai habis peluru. Maksudnya you kena always akan ada peluru-peluru lagi untuk you nak tembak kan. Betul. Dan juga let's say lah, kalau you rasa macam okay takut aku nak invest dalam Bitcoin, you boleh try ETF. You boleh try ETF sendiri. Let's say kalau lulus nanti, you kalau let's say lah kalau you rasa macam, sebab ETF ni sebenarnya peluang. Sebab kita dia macam apa kita orang panggil, dia macam apa eh, dia jerit-jerit term je, yang mana dia apa orang panggil tu eh, lupa dah. Tapi nak katanya kat sini, let's say kalau you tak nak Bitcoin, you boleh try ETF lah. Sebab ETF sekarang pun kalau you tengok dia begitu, ada beberapa lebih kurang 8 institusi tu, 8 institusi yang mohon untuk ETF. Yang mana kalau kita tengok rupanya, kalau kita tengok contoh kita ambil kat sini, ProShare Bitcoin, strategi ETF, BITO, kita ada BT, XBTF, BTF. Yang mana kalau kita tengok company-company giant ni, AUM diorang, kira macam asset ada lebih diorang, ada lebih kurang 900 juta, 69 juta. So you boleh pilih ETF mana yang you rasa sesuai dengan you. Dan juga mereka juga ada menawarkan kadar fee yang rendah. So you boleh pilih kat situ lah. Biasa kalau okay lah aku nak try ETF lah pula, aku tak nak Bitcoin dah. You boleh try. Let's see. Tapi dulu kena kasih dulu lah. Tapi kan ada teori konspirasi tau berkenaan ETF ni. Teori konspirasi ni ialah ETF ialah mereka kan, big player ni, mereka nak biar orang awam own ETF dan bukan real Bitcoin. Maksud bukan real Bitcoin yang ada dekat dalam blockchain tu. Pendapat kau macam ni? Maksud ni kenapa nak kena buat ETF lah sebenarnya? Kalau kau rasa lah. Sekejap. Dia bila kau cakap teori konspirasi kan? Banyak lah teori konspirasi kan? dia macam ni macam pula. bukan mungkin konspirasi lah eh. For me dia align lah, tapi for sure lah everything kita boleh boleh discuss kan. Tapi bagi aku kalau dia tak nak orang hold Bitcoin. Maksud dia ya, kalau kau beli ETF sebenarnya kau bukan beli real Bitcoin tau. Betul. Kau own kontrak yang ada yang saham lah. yang
yang yang MicroStrategy bagi kan. Dia takkan jual punya Bitcoin, aku yakin dia takkan jual. Even sekarang dia ada berapa MicroStrategy? Ada lebih kurang 1 billion right? 1 billion plus Bitcoin, dalam bentuk Bitcoin. Dah aku rasa dia takkan bagi pun real Bitcoin tu for sure, sebab tu mereka jual ETF saja. Ke berat sikit ni. Tapi kan kalau kita tengok gold punya ETF tu, kalau tengok chart lah, zaman-zaman dulu dah kita dapat ada ETF sebenarnya, ETF gold punya, yang emas punya, yang mana selepas saja diumumkan emas punya ETF tu dia mengambil masa lebih kurang berapa tahun, dia naik lebih kurang 250% tau, dia naik selepas ETF tu keluar. Ya, selepas, tapi tak ada selepas terus, maksud dia adalah masa-masa dia lebih kurang 250% kenaikan selepas ETF emas diumumkan pada tahun 2008 ke 2004 aku lupa dah. Maksud dia secara long term tetap gold kita lah naik lah. So maksud dia you guys yang trade spot tak payah pening-pening lah. Kalau nak timing market ni memang betul lah. Kalau macam Asia Cup kan, kalau kita jadi speculator ni memang memang best cerita dia kan. Esok ikut RM10,000. Geng-geng kapur cakap RM10,000 akan sampai lagi kan. Aku pun tak tahu. Kau rasa macam mana? Let's say lah kalau next dump lah, the last dump kan, kau rasa berapa reasonable price yang mungkin nampak kita spekulate kan. Kalau aku punya reasonable price 3 something lah. 3 something right. So maksud dia tak, maksud takkan pergi sampai 15, 12 takkan, lah. Takkan dah. Selamat tinggal lah. Kita jumpa benda tu tahun lepas lah. Betul. Tapi masalahnya orang baru yang bukan contoh DC Super Cycle kan. Mereka nampak ada orang buat analisis yang viral kan. Tunjuk sampai ke 12K kan. Mereka bari-barikan benda tu. Tapi sebenarnya you boleh tanya lah orang-orang yang dah a few cycle dekat dalam dunia crypto. And aku pun percaya should be bawah 30 tu berat lah. Kalau main tak tahu macam mana. Kalau macam aku target, let's say kalau ETF ni sebenarnya kita tak boleh kata ETF tak lulus. Hakikatnya dia benda ETF dulu tahun bila dia buat yang 2006 ke? Yang dulu yang SEC pernah tolak tu. Tapi masa tu yang mintanya institusi kecil-kecil lah. Tapi sekarang BlackRock sendiri, so aku jangkakan dia akan lulus untuk mana pun. Delay tu biasa lah delay. So let's say lah kalau lulus, so aku cakap lulus eh. Let's say kalau lulus dia boleh pergi sehingga 50K something, mungkin 55 something. Lepas tu kita nak kena ingat tau. Sebenarnya tahun ni kita ada US election tau. US punya. Okay. So sebenarnya let's say kalau you bersama Halloween yang lepas, sebenarnya benda ni apa namanya, ingat dulu siapa ya yang kata tu, let's say kalau dia menang Bitcoin akan jatuh, ingat tak? Okay faham. So kita ada lagi, let's say selepas saja ETF kita ada Halloween betul. Lepas tu Halloween pula kita ada pula, lepas tu kita ada election, lepas tu kita ada ETH punya day, kita ada lagi aku lupa lah apa. Tapi kita ada election. So election juga antara benda yang boleh trigger harga tu boleh naik lebih lagi lah. So aku jaga plus minus. Let's say lah kalau semua berjalan lancar, ETF lulus, apa halving, lepas tu ada good news semua, Bitcoin boleh cecah sehingga 80K lah sejujurnya. Oh gila, the best case 80K. Maksudnya kalau sekarang ni punya harga 44, kalau expectation 80K, maksudnya US rasa macam mana? Still good price kan? Even untuk US nak DCA, nak start masuk, for me okay. Betul lah, macam maksudnya aku faham pemain cakap, maksudnya sekarang ni the matter of time je. Nak tak nak ETF ni should be approved right? Maksudnya betul. Kalau tak hari ni, esok lusa mungkin depan, for me sebab tu aku cakap 80% kan, mungkin approve. Sebab area already kita tahulah Bitwise, ARK 21share, WisdomTree, iShare. Maksudnya mereka-mereka ni Grayscale dah hantar, punya banyak 8-9 company right, pergi nak tawarkan ETF kan, yang pergi submit, approve apa request. Maksudnya mereka dah buat gila-gila macam ni, takkan lah, tak tahulah kan. Betul-betul. Dan juga kebanyakan company yang minta ETF ni pun, kalau kita tengok dia punya aset diorang pun 900 juta, 69 juta, 45 juta aset diorang. Gila. Kiranya macam kalau dulu minta seorang je minta kan. Berapa je? Sekarang lebih kurang 8 je minta. Yang mana angka diorang apa ni? Dah bilion-bilion tu kalau campur semua. Besar. Tapi kan Man, As, kau tengok sekarang ni, sekarang kan dia tengah fight isu fee right? Untuk ETF ni kan. Kalau tengok a few exchanger yang yang tawarkan ETF ni, dia punya fee dia kan 0%, banyak yang bagi 0% tau. Maksudnya lagi rendah daripada fee yang kita boleh beli dekat exchanger sekarang. Kau rasa akan efek ke exchanger crypto sekarang ni dengan ETF buat ni dengan keadaan zero fee macam ni?
kalau tanya aku sendiri, aku rasa tak tak bagi efek pun. Sebab kalau fee yang exchanger kenakan tu, tu mostly sebab network fee, yang mana kita tahu memang benda tu untuk cryptocurrency sendiri, betul tak? Yeay, Murad dah open, dah 15k. Okay, bye bye guys. Kita lagi 10 minit je kita akan tamatkan kita punya live. Okay, kita kita jangan buat jangan cakap. Jangan buat banyak-banyak. Kita buat sikit-sikit je. Sehari 1 jam. Ya, esok lusa kita buat lagi ya. Sebab kita akan buat lagi ni. Tapi kalau kita berbalik pada fees, fees ni lebih kurang paling rendah. Aku tengok kat sini, Bitwise Bitcoin punya TF lebih kurang 0.24 je. Dia punya fee dia. Boleh tahan? Gila kan? Tapi memang dia cakap first 1 billion right? Aku percaya even dia cakap zero fee 6 month or until 1 billion achieve dia punya nilai ETF yang dia jual. Tapi last time punya kita ada satu kan, waktu tu bukan ETF lah, dia macam something apa, betul right? A futures contract sahaja, itu pun waktu dia listing saja dah terjual 1 billion. Maksudnya waktu dia buka je dah masuk 1 billion. Betul. And ini pun ura-ura kata the moment buka je 2 billion terus masuk, maksudnya memang terus kuota tu akan full lah, unless kalau you cepat kan. Kapitalis lah. Ya. Kapitalis yang ambil siap-siap kan. Ada orang cakap, sembang time bull happy, sembang time bear semua murung. Betul. Dan kalau sembang waktu bear semua tak dengar eh. Walaupun kita semua, sebab aku dah all in lah. Aku dah all in banyak. Yeah, satu kan. Waktu bear market. Algoritm TikTok ni dia macam tak betul tau. Dia tak keluarkan kita. Kita bukan dia tak buat konten. Kita buat konten tapi benda tu tak FYP. Tak keluar satu hal. Satu dia kena ban. Itu yang penat. Maksudnya kau aku kena ban sekali post kena ban 7 hari. Sekali ban kena sekali post kena ban 7 hari. Sekali post kena ban sebulan. So memang hilang lah. Tapi betul eh. Malam ni punya live tak ada lagi kena violation. Kita punya tutur cari apa tutur kata ni masih baik lagi lah. Oh, tu pelik lah. Sebab aku sekarang tak boleh buat lah ni si hilang. Selamat. Min, podcast ada record tak? Huhu, terlelap. Ada, should be ada kan? As. Huh? Ada. Tak ada? Yeah, ada. Kalau tak ada, mungkin kita akan download daripada TikTok lah. Kita download daripada TikTok dan nanti kita akan upload kat YouTube lah. Momentum. So, follow juga guys yang masih lagi belum follow kita punya account Momentum Crypto dekat TikTok. Pastikan juga follow sekarang lah. Boleh tak juga? Dekat komen tu. Boleh? Boleh. Mungkin Az boleh tunjuk. Sekarang kita live dekat dalam akaun Azaif tau. So tapi kita ada akaun khas untuk Momentum. Kita tak boleh live, tak cukup 1000 lagi. Minta tolong 200 orang ni tolong you guys like follow kan. Bagi cukup 1000 dan after that mungkin kita boleh live kat sana. Lagi selamat lah. So kita ada backup akaun banyak lah. Betul, kita nak live kat sana sebenarnya. Sebab kalau kita ada banyak backup account ni, kita senang sikit nak tunjuk chat pun cantik sikit lah. Nampak? Sekarang ni tak boleh tunjuk chat lah. Tak boleh nak tunjuk dia. Banyak sekarang banyak. Dan juga boleh follow lah kami kat sini lah. Let's say kalau tak kenal Azai boleh follow Azai. Tak kenal Bromuras boleh follow Bromuras. Atau kalau tak kenal saya boleh follow saya lah. So ada lah. Nampak ke kita punya account sini? Tak nampak eh? Tak nampak. Follow lah. Yang mana tak follow lagi follow lah. Ni ada orang tanya ni, pendapat host, lepas ETF approve, in upcoming years akan ada tak bull market lagi? Weh, yang tu aku ada satu lagi teori. Lagi. Konspirasi ke lah. Yang mana ni, buran yang terakhir. Serius lah? Serius tu. Maksudnya the moment ETF ni masuk, this is gonna be, maksudnya last changing money sekarang ni lah. Yes. 198 orang ni kena. Kalau nak ubah hidup ke apa, time ni lah. Cycle yang kali ni. Betul. Ni, tapi tu teori konspirasi lah. Mungkin ni adalah last cycle ataupun last bulan. Lepas ni, kita akan restart balik daripada mula. Yang mana dah makan kau-kau ataupun nak, tak tahu lah. Tu, teori tu dia macam deep sikit. Mungkin boleh jadi. Sebab ya macam back tu 1995, 1994 dulu kan. Zaman stock tengah hangat kan. Aku rasa mungkin ada kena-mengena lah dengan apa yang kau cakap tadi kan. Bila dia orang tak nak orang beli Bitcoin, just dekat ETF je. Nanti dia akan tahu gila-gila lah possibility lah. Lagipun kita nak kena faham, even ETF ni kita boleh kata sebagai buy the rumors, sell the news. So after news ni keluar, dia macam ETF dulu ni, tiga senario akan berlaku.